Jangkitan ketuat ni dia disebabkan oleh HPV ataupun kita panggil Human Papilloma Virus. Virus ni dia ada dekat sekeliling kita dan HPV ni dia boleh menjangkiti semua orang tapi tak semua orang akan dapat simptom. Sesetengah orang dia boleh clearkan infection tu dengan imuniti dia sendiri. Tapi ada sesetengah orang imuniti dia tak boleh nak hilangkan jangkitan tu. So, untuk orang yang tak ada antibody untuk lawan jangkitan HPV ni, dia akan dapat simptom. Ketuat ni, dia boleh jangkit dekat mana-mana je kawasan kulit itu. Tapi, kalau dia jangkit dekat kawasan kemaluan, ia selalunya disebabkan oleh jangkitan melalui hubungan seksual. Kalau kita biarkan lama-lama, dia boleh jadi makin besar dan juga boleh jadi makin banyak. Ada banyak rawatan yang boleh kita lakukan untuk buang ketuat ni. Antaranya ialah dengan menggunakan kaedah karyoterapi, laser ataupun kita boleh buang melalui pembedahan.